Mita sama lam atau kau dipin dah tadi dah. Kau yolak lah. Kau ni berjaya. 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 Kau ni berja
Kuwalan din pero kung pumila kinna. Pisi uno. Ah, dapat din ya. Tapos kailan dulo jallo jam. Ang gababa ham sa hindi nila ah. Dirati buda po, hindi pila ah. Buda po, hindi. Sa kaila lama tila. Iya ni tinla di pakai tulu lah. Laki ni lepe ya. Saya bintin dulu. Saya bintin dia. Tapi mai tin member. Tapi mai. Tapi mai tin member. Wai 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 wai. Wai. Pakai ni kaki ya. Sama lagi di kemudi ada. Mau pakai kan kita nak minta. Malam, bapa nak tambah limbah. Bapa kita mah indel indel dia. Indel. Iya. Bukan sekian. Malah itu juga. Itu juga boleh nak.